Okay. Yell and go. I listen. You watch your quality. Listen, you watch your clip. Dia tanya ke Wawa. Mampus aku I know. I know quality. But I know many money. Yeah, what do you want, huh? Nothing. Saya bodoh, saya bodoh. Awak oh, pandai. Zura, ambil video dia, Zura. Eh. Kejap mana ada kat mana? Aku ban YouTube kau. Sampai mati tau maafkan. Cepat lah cakap lagi. Kau ni apa ni, Nuk? Cakap English lagi. Kau nak tengok macam ni. Bila content. Kita pun nak kampung. Yal. Eh, I listen your name Wawa. Wawa right? Here. Heard. I heard your name Wawa. Right? Yeah, how you know? What your full name? China style. Oh, where you from? Wow, Cambod, my Cambod. But, no. At Terengganu, have a kopok leku, right?